Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca surah An-Nasi'at selepas surah An-Naba. Muka surat 583. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة. تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة. أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً. قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ. فإنما هي زجرة واحدة. فإذا هم بالساهرة. هلا أتعتم بالفعل حتى العين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jelaskan a, jangan o eh. A huruf hamzah ni sentiasa bagi bawah, sentiasa huruf istifal eh. Dengan o eh. A'udhu, jelaskan a'id. A'udhu tu bilidah billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Paling penting ialah jaga pedas tu. Dua tempat tu pedas. Him. Dengan him. Tak sihat eh. Wannazi'ati. Huruf wa. Wa. Okey. Huruf Arab. Kalau kita tengok semua huruf Arab 28 tu. 29, 28.
dia adalah melambangkan melambangkan cara kita tulis huruf harap pun sebenarnya melambang apa, menunjukkan bagaimana pergerakan bibir dan lidah ke gigi ke kita sentiasa ketika menyebut dah. Huruf waw, bagaimana kita menulis huruf waw kalau nak tulis dah. Kita akan tarik daripada atas, kita pusing, kita pusing, turun ke bawah. Ha. Jadi huruf wa, ke wa. Wa, wa. Kan tengok tulis, tulis huruf waw kan dia, dia tarik. Kita tulis waw tu turun ke bawah kan. Ha, gitulah. Semua huruf sebenarnya bukan huruf waw saja. Cuma di sini kita start dengan huruf waw kan. Wa dengan wa lah. Wa muncung. Wan di sini huruf nun musyaddadah, ada syabdu atas nun tu. Hak inilah antara hak banyaklah orang tak cermat, royak sok mudah dak hak tulailah. Wanna tak si. Latarawunna tak si. Dia syaddah-syaddah ni kena jaga deh. Wan dengung panjang. Wan nazi, huruf zai di situ deh. Zai berbeza dengan zal. Kalau serupa, kalau serupa ya bunyi huruf zai dengan zal, mesti tak kena salah satu. Sebab huruf lain-lain. Tapi kalau besar kecil tu ambo tak, tak setuju kalau zai besar zai kecil. Dia semua kecil tak ada besar. Dari sudut bunyi lah. Kalau besar tu va, va lain va dah. Besar je tebak tu besar dah. Zai ni kecil juga, nipis lah maksud dia. Tidak besar, kecil. Kalau ada tulisan tak tahulah. Orang sebut zai besar tu sebab dia tarik tulisan tu besar. Tak tahulah bab tu. Wan nazi. Di sini lidah duduk dalam. Jangan tubik lidah, tubik lidah zal. Lidah ke arah gigi bawah dah. Ni gigi bawah kita. Lidah kita tu ke arah tidak melekat ke arah gigi bawah. Gigi tu kalau nak kacik pun tak apa, tak kacik. Sebenarnya tak perlu kacik. Dah. Tapi kalau nak kacik pun tak apa gitu dah. Wan naziati. Huruf ain. Deh, huruf ain bagaimana kita tulis huruf ain? Kalau belajar tu belajar apa? Menulis huruf Jawi dah. Kita tarik gitu. Kita tarik pada atas, turun gitu, turun bawah. Okey. Maknanya huruf ain daripada atas ke bawah. Bukan bawah ke atas. Al wanazi'at tu atas bawah ke atas. A suara turun bawah. Wan nazi'ati di huruf istifal. Wan nazi'ati tengah tekak lah tu. Aati. Ya aati tu hidung. Wan nazi'ati gharqa. Huruf ghin. Dia seperti nak keluar lah. Di titik atas tu kan. Wannazi'ati gharqa. Qa tebal. Jangan wannazi'ati gharqa. Kalau gharqa, gharqa tu isti'la' apa? Tinggi dah isti'la'. Dah. Betul lah isti'la'nya. Kalau ka istifal, ka isti'la'. Tetapi huruf qaf makhraj dia tu pangkal. Langit dia. Kalau kaf depan sikit, tubik luar dah kaf. Tubik luar sikit lah. Kaf tu pangkal. Kita kena angkat di belakang. Kalau angkat, kalau kau, tubik luar dah jadi kaf. Wannazi'ati gharqa. Okay, kau. Kau. Kena berasa. Pangkal lidah kita tu terangkat. Angkat di belakang tu. Kau. Kau. Berasa. Wannashi wan huruf sama pun tak boleh dah. Sekali ya sebut muka panjang ni. Wannashi huruf syin sembuh.
Jangan jadi sin. Ada juga orang wanasita. Tu sin tu. Wanashitati huruf ta. Huruf ta. Huruf ta ialah huruf yang paling berat sekali dah. Dia tidak ada sifat nitih dari huruf ta. Ta. Dia bulat situ. Ada lubang tengah besar tu masuk gapo. Lepas tu dia ada atas pada ta tu dia ada alif pula atas tu. Anak oyak kata dia tinggi. Dia ta. Ha gitu. Tetapi jangan wan wanashitati tu ta tu ta. Dia beza ta dengan ta ialah di tengah lidah tu. Kalau tengah lidah ada lubang, ada lokok, maka jadi ta. Kalau tengah lidah tu straight ya, jadi ta deh. Wan wanashitati qati deh. Bukan wanashitati itu kulung. Oh ya, juga nak kena ulai sama pun gini deh. Isti, huruf dia panggil huruf tafkhim deh. Itbaq, tafkhim, isti'la. Semualah isti'la ke, tafkhim ke, itbaq ke. Bukan nak oyak kata bibir. Bibir tu baris depan. Po tu bukan. Dia baris dia fathah. Fathah kena buka mulut, buka kulung deh. Wannashitati nashta. Nash sembuhkan ta. Wassabihati jaga hati dah. Wassabihati sabha. Ha pedas. Alia ni insya lewat dah lah. Kau lewat ni dia. Fassabiqati sabqa. Ha, huruf sama tak boleh lah. Fassa huruf sin. Huruf sin jaga, jangan tumbik lidah sin dah. Kalau tumbik lidah huruf sin, saya minum susu. Tu teh. Fassa biqati. Sabaq qalqalah itu. Qalqalah di tengah. Kalau qalqalah di tengah kalimah dia panggil qalqalah sughra. Dia tidak putus suara deh. Ha, jangan putus. Sabaqa. Fal mudabbi atas ba ada syaddah. Fal mudabbi bi yang fal mudabbir eh. Fal mudabbirati amra yauma yauma dipanggil huruf lin. Lin tu bahasa dia lembut. Kita kena sebut dengan jangan setok dia, kena lembut. Yauma dengan yauma tu buka gitu. Yaumata tanfis ratbal. Yaumata ratbal tarjufur rajifah. Arra tarjufur raji. Huruf jim ambo sendiri pun kelemahan antara kelemahan ambo ya sendiri deh. Kita sering mengeluarkan angin dari huruf jim. Sebenarnya tidak ada angin, tapi bahasa Melayu kita dipengaruhi oleh ira sebut dah kan. Nak tubik arrajifah, arrajifah ji ji tubik angin gitu. Yauma tarjufur rajifah, ha tubik angin. Ha tu curuk ca deh tak sia. Kalau boleh lah, tapi benda tu taklah nampak sangat kalau tubik angin pun deh. Yauma tarjufur rajifah tat tat. Huruf ta mati deh. Jangan tubik angin kuat sangat. Tat tu sembuh. Ha, dia kena break dulu. Dia ada syiddah. Tat tat ba'u harradifah. Qulubui bui dibangun huruf bui qulubui idgham ma'al gunnah. Ingat idgham ma'al gunnah dengung masuk hidung ketika sebut huruf gunnah. Jangan ada juga tu orang baca tak memang kau baca. Ha. Adalah qiraat baca gitu tapi hafs tak boleh baca gitu dah. Qulubui kena masuk hidung dah. Kalau kita qulubui dalam mulut gitu tak panggil gunnah, tak ada gunnah. Dalam bibir tak jadi dah. Qulubui kena masuk hidung.
Tapi masuk hidung dengung tu ketika tanwin tu. Ha, kalau masuk awal, ha, tu panggil ngidung. Qulu bui, ah tu ngidung dah. Okey, gitu dah. Qulu bui. Ha, ketika nak sebut ya tu masuk hidung. Yauma idin. Huruf hamzah di situ, hamzah bagi bawah. Ha, jangan buka luah tekak supaya ya bangunlah. Kalau yauma idzi, yauma idzi, ada ya, jadi sebuah hamzah najain. Speak sudah. Yauma idin. Ha, yauma idzin wajifah. Ha, supaya juga dengung dah. Absar, absar, huruf sad. Huruf absar, huruf sad ni jaga desus dia. Jangan jangan kita kulung bibir, ha, maka menyebabkan tak tubik desus. Absar gitu. Absaruha khashi'ah. Yaquluna, ambil masa ni, cepat sikit. Yaquluna inna lamarduduna fil hafira a idza kunna 'idhaman nakhira. Jelaskan huruf kha dah. Qalu tilka idzan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idahum bis sahira. Sadaqallahul 'azim. Silakan baca.